Ini backpacking. Nyampian, Marijal, Elmi. Ni regular kita kat sini. Tengok. Ride pun tak pakai kasut. Daripada South Africa. Adeh. Bismillah. Orang tak dalam. Awal-awal mandi ya bang. Okey mana? Okey. Adventure, adventure. Tengok. Boleh. Pisang. We'll be right back.
Hilang dah tu kan? Ha? Dekat hambur tak tu? Kat luka kat mek tu. Hello? Sudah. Thank you.
dump, you swing along. Marion Day, I heard them say, come on down to Devil's Club. What a dream, blessed to see. Don't agree. She's my wind. She's my wet blanket. She's my wet blanket. She's my wet blanket. She's my wet blanket. What do you see? Sunshine running off my skin. What do you see? You like serenade. Bawah ni, bang? Macam ni lah. Di bawah bangkat pikul, ni. Pikul basikal. Pikul gerak. Ha, macam ni lah. Ha. Tak tengah belakang? Itu pun belajar kat YouTube tau.